Assalamualaikum, bertemu kembali bersama saya Osha Basri, hos anda dalam Anda Bahagia. Dalam perhubungan, pasti ada pasang surutnya. Kadang kita rasa bahagia, kadang rasa lemas, kadang-kadang kita rasa macam hubungan tu tak ada penghujung. Semua ini terjadi bila hati kita berbolak-balik dan tidak pasti dengan perasaan diri kita sendiri. Kadang-kadang terlalu jauh memikirkan sesuatu sehingga kita lupa untuk menikmati kehidupan normal. Sudah pastinya setiap perhubungan ada pasang surutnya, ada kelebihan, ada kekurangannya, ada perbezaan pendapat dan sering menjadi pertengkaran. Jika hubungan diuruskan dengan matang dan sikap yang rasional, sudah pasti ia akan mencetuskan aura bahagia dan bertahan, saling melengkapi kekurangan satu sama lain. Namun, ramai yang bersetuju, detik indah itu hanya ada pada awal perhubungan. Ini kita nak merujuk kepada hubungan perkahwinan suami isteri ataupun percintaan. Hubungan kepada ibu bapa, saat kecil kita merasa bahagia bila bersama mereka, namun bila semakin meningkat dewasa, terjadi perselisihan pendapat dan pendirian, akhirnya menjadikan hubungan itu semakin jauh. Dan kali ini, sekali lagi kami bawakan kepada anda Dr. Amelia Madihi, pensyarah kanan di program Counselling Timbalan Dekan Hubungan Industri dan Masyarakat di Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, yang akan berkongsi dengan kita untuk mencetuskan kebahagiaan untuk episod kali ini. Hello Dr. Amelia. Hello Osha, apa khabar hari ini? Sangat sihat. Kita nak tanya lah, ya. Apa yang kita boleh katakan kebahagiaan? Lain orang, lain rasa bahagianya. Bila kita bercakap tentang kebahagiaan, satu perasaan ataupun emosi yang sangat signifikan adalah gembira. Jadi level tahap kegembiraan itu, tahap kebahagiaan itu, tahap kesejahteraan itulah yang akan yang mendefinisikan apakah itu kebahagiaan. Maksudnya kita rasa tenang, ya. Bila kita bersama dengan orang yang kita sayang, yang kita suka buat kerja apa yang kita buat, kita happy. It's a very good topic hari ini kita berbicarakan tentang kebahagiaan inilah, Osha, ya, relevan dengan topik kita. Kenapakah ya kebahagiaan sukar dicetuskan apabila sesuatu hayat perhubungan itu semakin meningkat? Ini kita nak merujuklah kepada alam perkahwinan. Di fasa awal perkahwinan, tahun yang pertama, tahun yang kedua, semuanya indah-indah belaka. Tapi bila dah masuk tahun yang ketiga, sebagai contoh, keempat, kelima, dia macam semakin pudar. Pendek katanya, orang kata nak cakap I love you tu dah semakin berkurangan. So macam mana tu? Okey, ini satu topik yang sangat menarik, ya. Bila kita baru nak mula perhubungan ataupun melangkah ke dunia perkahwinan, ya, ataupun bertunang, excitement itu ada, Usha. Rasa gembira itu, rasa nak loncat-loncat saja kan. Sebab terlalu excited untuk melayari bahtera kata orang kan. Jadi semuanya nampak indah. Jadi yang little things yang selalu saya mention, kelemahan-kelemahan itu tak nampak dah. Semuanya cantik-cantik belaka, semuanya indah-indah belaka. Jadi selalunya bila kita first year, second year, third year, saya selalu sering membicarakan tentang proses adaptasi. Okey, bila kita baru mengenali seseorang itu, kita begitu excited, kita nak tahu semuanya yang baik-baik. Jadi bila dah kita kenali hati budi seseorang itu, ya Allah, ya Tuhan, hanya dia dan pasangannya dan mungkin Tuhan saja mengetahui kan, kenapalah pasangan aku macam ni, ya. Jadi tapi again, kita juga pernah membicarakan penerimaan tanpa syarat. Okey, jadi proses adaptasi ini adalah satu proses psikologikal, ya. Kita cuba nak beradaptasi dengan orang baru, dengan situasi baru, dengan tanggungjawab amanah yang baru. Jadi bila first year, second year semuanya baik-baik. Jadi tapi bila dah melangkah ke third year, fourth year, tahun kelima dan seterusnya, spark itu tak ada lagi. Mana pergi sparks tu? Cetusan macam apa Katy Perry punya lagu Fireworks tu kan. Fireworks tu tak ada, tak diwujudkan. Adakah pasangan atau hubungan itu telah hambar kan? Jadi salah satunya adalah kemungkinan, ya. Tapi ini proven by the scientific punya literature, ya. Komunikasi. Sebab bila kita dah terlalu kegembira, dah optimum, kita punya ekstrim kegembiraan itu terlalu ekstrim, jadi pada satu tahap tu ekstrim itu menjadi turun. Jadi kita rasa rutin. Sebagai okeylah, dah biasa dah. Nothing special anymore. So kita perlu tingkatkan kemahiran komunikasi itu. Buat sesuatu. Komunikasi ini bukan sahaja lisan, tetapi bukan lisan. Tadi Osha mention lah tentang I love you kan. Jadi alangkah baiknya kalau kita mendengar I love you tersebut kan every day. Sikit-sikit I love you, sikit-sikit. Dah keluar dah flex awaknya kan. Tapi kadang-kadang jadi meaningless.
Itu kita tak nak juga. Jadi setiap apa yang kita katakan, setiap apa yang kita ingin sampaikan melalui bahasa badan kita, make sure niat di hati ini ikhlas. Ikhlas dalam perhubungan, ikhlas berkomunikasi, kena tahu masa dan juga kena jaga perhubungan itu. Komunikasi adalah sangat penting dalam perhubungan. Tak kisahlah perhubungan suami isteri ke, dengan keluarga ke, sparks, ada relationship. Kalau lama sangat, dah lama tak pergi makan dinner, tak dating, tak lama dah tak dating. Pergilah dating. Baik, pokok pangkalnya walaupun hubungan itu dah mencecah 10 tahun, 20 Yes. tahun, bercintalah kita seperti pada awal pernikahan kita. Baik, Ya. ada lagi soalan yang kita nak tanya ya, dan kepada penonton yang sedang menyaksikan kami sekarang ini di rumah ataupun di mana-mana sahaja, anda pun boleh berkongsi juga, mungkin ada tips anda ke ataupun ada keresahan di dalam hati anda, emailkan kepada kami sekarang, okey? Di bahagia@tvstv.my. Anda kembali lagi bersama saya Osha Basri dan Dr. Emilia dalam Anda Bahagia. Okey, soalan saya yang seterusnya. Bagaimana Okay. kita menghidupkan lagi hubungan cinta dan kasih sayang yang hamba ni? Macam mana? Apa yang lagi kita boleh buat? Okey, nak ajak dating kadang-kadang tu sebab kekangan kerja. For example kan? Macam mana? Ya, okey. Menariknya, cinta dan kasih sayang itu adalah emosi yang sangat suci. Jadi kita hanya akan bagi kasih sayang itu, cinta itu kepada orang yang kita telah buka hati kita, buka minda kita. Tapi macam mana kita, itu adalah emosi. Emosi boleh hilang. Kan kalau tiada sparks tadilah. Jadi macam mana kita hendak kekalkan, bagi saya Osha, create the moment. Create the moment tu maksudnya kita akan mencipta satu kenangan. Kenangan itulah yang akan mengikat perasaan itu. Bila kita rasa boring kan, lepas tu kita tengok gambar. Gambar sekarang virtual gambar kan. Kalau boleh sekarang ni saya nak ajak penonton-penonton kita start print gambar tu macam dulu. Kan, jadi bila kita pegang gambar itu kita pegang dengan senses kita kan, dia akan membantu otak kita untuk mencetuskan neuron-neuron happy itu. Bukan neuron, hormon happy. Hormon happy ni oksitosin. Kita cetuskan oksitosin supaya perasaan kasih sayang cinta itu akan kembali. So kenangan yang saya nak tekankan perkataan kenangan. Curate the moment. You buatlah a cup of coffee. Kalau Osha suka caramel macchiato kan, every morning panas, your pasangan buatlah, so sweet, just a little moment, morning moment yang mungkin akan ingat forever. Macam tu. Rasa nak dah bercinta lagi lah saya ni. Sebab terlalu bersemangat dengan kata-kata daripada doktor. Dan tadi doktor dah cakap, create the moment. Okey, kalau like I said, selalunya pada awal perhubungan create the moment yang sweet-sweet tu adalah. Tapi sekarang ni create the moment kadang-kadang tu nak bergaduh. Sikit-sikit nak bergaduh. Sangat-sangat sensitif kan. Tapi well itu adalah satu lumrah ya. Dan nampak gayanya kita ada pemanggil yang menghubungi kita yang ingin berkongsi sesuatu dengan Dr. Emilia. Kita ada Angelina. Hello Angelina. Halo Osha dan Dr. Emilia. Saya Angelina dari Kuching. Hai Angelina. Hai. Suami saya kalau dia tidak keluar bekerja kan, dia melekat dengan handphonenya 24 jam saja. Kalau keluar lepak pun dengan kawan-kawan tu lewat malam baru balik. Saya jadi bosan pun lihat dia. Sudah fed up nak tegur, nak bincang dengannya. Macam itulah. Tapi ada kadang-kadang dia ada di rumah pun bukan dia luang masa dengan saya. Jadi apa patut saya lakukan? Saya masih ada anak kecil yang umur 4 tahun dan 7 tahun. Okey, terima kasih Angelina. Wah, kan itu rasanya rasa mungkin Angelina rasa macam dirinya disisihkan dan yang paling saya takut dengar tadi dia sudah fed up nak dia sudah bosan melihat suami dia dan fed up nak tegur. So macam mana? Saya bersimpati lah dalam hal ini sebab kita sedih lah gadgets ini menjadi second wife, second husband contohlah kan, sebab kita asyik saja pegang dan bawa mana-mana handphone kita. Jadi okey, berkenaan dengan Puan Angelina tadi, beliau telah
kebosanan itu telah wujud dalam dirinya. Bila balik dia tak ada komunikasi, berbalik kepada soalan Osha pagi yang awal tadi lah kan, apa yang macam mana nak spark communication. Adik kena tanya, there must be a heart to heart session bersama dengan suami. It is I think kena wujudkan suasana masa untuk bercakap tu, Angelina, kalau boleh, sebab Angelina tidak tahu apa yang difikirkan oleh suami. Suami pun tak tahu apa yang difikirkan oleh si isteri ataupun Angelina kan. Jadi komunikasi itu perlu ada. Walaupun tak nak cakap, kita perlu bertanya, okay, what is going on pada Puan Angelina? Why don't, okay, both of you heart to heart talk, create that moment, okay, tanpa anak-anak di sisi. Ya, jadi tak payahlah pergi jauh-jauh, just dekat rumah. Kalau rumah itu adalah satu rumah yang kondusif. Kalau tidak, pergilah ke mana-mana yang selesa, yang senyap, hanya you and your husband. Sangat penting ini. Kalau tak tahu isi hati, and then Angelina start to have the irrational thoughts, kan, pemikiran tidak rasional, dah fikir yang pelik-pelik dah. Si suami pula buat boleh ke kita cakap buat dalam program, buat aja kan. Jadi itu tidak kita tak mahu. Kembali kepada falsafah perkahwinan. Kenapa nak kahwin dulu? Kan? Kenapa kita mencari kebahagiaan bersama-sama? Kita tak dapat nak melayari bahtera ini seorang-seorang. Dan saya juga percaya apa kata orang, the power of touch kan. Kadang-kadang kita ni touch telefon lama, tapi kita nak touch tangan husband kita, kita nak touch tangan anak kita, nak touch tangan isteri kita, kejap aja. Kalau boleh tu, saya sendiri pun sebenarnya Dr. Emilia suka melihat kalau ada pasangan-pasangan, for example pergi dekat shopping mall, makcik yang masih lagi berpimpin tangan. Kebahagiaan itu nampak tau. Macam whenever saya nampak orang macam tu berkata kepada diri, I want to be like that. Dan ada Elisa Chin. Hello Elisa. Hello Osha dan Dr. Amelia. Saya Alisa Chin dari Kuching. Suami saya seorang penagih dada. Sekarang dia tidak bersama dengan kami lagi. Saya bersama anak-anak hidup dalam ketakutan. Kesedihan berlaku bertelinggahkan bertahun-tahun. Anak terkesan dengan keadaan dari kecil sehinggalah mereka habis universiti. Pernah kami berpisah, namun kembali kerana anak perlukan seorang ayah, namun keadaan masih sama. Bagaimana saya dapat mengembalikan kebahagiaan saya bersama anak-anak selepas apa yang kami lalui bertahun-tahun bersama? Okay, I think kehidupan Puan Elisa ini bagi saya sangat mencabar ya. Banyak isu yang timbul. Pertamanya, bekas suami adalah seorang penagih dadah. Kesan dadah kepada keluarga, kesan kepada hubungan dia bersama dengan suami, ya, itu satu isu. Yang keduanya, bila seorang penagih dadah ini, mereka mempunyai karakter mereka sendiri. Kan, bila mereka bawa ke rumah, karakter tersebut mungkin mereka menjadi seorang pemarah, tengking-menengking, jadi anak-anak yang kecil, dia akan rasa traumatized. Dia akan rasa takut, okay? Jadi telah create dalam otak, dalam pemikiran anak-anak ini ketakutan ataupun kemungkinan besar bimbang, mungkin ada rasa benci dengan kelakuan ayah dia, sebab mungkin kita tak tahulah sama ada wujudnya domestic violence juga lah kan. Kalau ada di luar sana, jadi itu adalah satu kesan yang sangat-sangat kuatlah kepada anak, emosi dia, mental dia kan. Tetapi saya sangat I really need to salute Puan Alisa lah. Walaupun dalam keadaan begitu, beliau bersungguh-sungguh memastikan anak-anak dia berjaya di universiti. Which is good. Ini yang kita nak, seorang wanita walaupun banyak halangan cabarannya, tetapi memastikan I have to ensure that education for my kids is number one. Itu satu investment dunia dan akhirat. Jadi very good. Walau bagaimanapun, okay, of course kita nak dapat bahagia, kita nak capai kebahagiaan itu. Jadi definitely kalau anak-anak dan Puan Alisa dapat come back again, bercakap heart to heart, share the trauma, share the fear, share the anger. Perkongsian emosi negatif ini akan membantu, akan menganjakkan pemikiran supaya okay, what do we need to do now? We cannot dwell in this negative emotion. We need to get out from the negative emotion, kan? Jadi
Jadi mereka akan sebagai dalam keluarga mereka mempunyai matlamat untuk mencari kebahagiaan bersama. So mungkin itu boleh dibuat. Okey, itu dia jawapan daripada Dr. Emilia dan kita harap dapat jawapan daripada apa kemusykilan yang beliau hadapi. Kita akan bercakap lagi sebentar ini mengenai expectation lah. Ini selalu menjadi punca pergaduhan juga kan. Macam mana nak bahagia expectation terlalu tinggi kan. Okey, kita akan bercakap mengenai expectation selepas ini. Kembali bersama anda, jangan ke mana-mana, teruskan menonton Anda Bahagia di TBS. Anda kembali lagi bersama saya Osha Basri dan Dr. Emilia. Dalam Anda Bahagia hari ini kita bercakap tentang cetuskan kebahagiaan. Jangkaan, high expectation dalam kehidupan, dalam hubungan sering menjadi salah satu punca hubungan menjadi hamba. Pasangan jadi sensitif. Okey, ada yang okey je dengan benda yang biasa-biasa, ada pula yang mengharapkan lebih ataupun sama. Maksudnya sekurang-kurangnya, contoh I sayang you 100%. I nak you sayang I 100% juga. Ada orang mengharapkan juga I sayang you 100%. I nak you sayang I 200%. Komen Dr. Emilia macam mana? You know what, Osha? Kasih sayang, perasaan ini adalah subjektif. Tapi bila dah diobjektifkan, untuk makluman penonton semualah, bila kita ada expectation, itu adalah salah satu, kalau dalam bidang counselling, kalau saya membuat sesi counselling bersama dengan klien, sekiranya saya dapati klien mempunyai expectation ini, itu adalah tanda-tanda pemikiran tidak rasional. Jadi dalam otak kita ni, dalam pemikiran kita ada dua, pemikiran yang rasional dan tidak rasional. Definitely kita nak lebih rasional kan. Tapi tidaklah semestinya all the time rasional. Kita perlu juga ada irrationalnya. Tetapi sekiranya kasih saya bagi 100% kasih sayang, you kena bagi saya 200 peratus, kan? Jadi expectation itu terlalu tinggi dan dia akan membuat seseorang itu rasa tertekan. Kalau kita nak kaji kan, and kalau saya nak buat intervensi counselling pun, saya akan melihat bagaimana individu klien itu berfikir, gaya pemikiran dia. Sekiranya punya ekspektasi itu adalah pemikiran yang tidak rasional dan kita patut lower down. You know, kita tahu pasangan kita macam mana. You know yourself macam mana kan. Jadi perkara ini sangat penting untuk kita menerima seadanya. Itulah namanya falsafah menerima seadanya. Kalau ada lebih sama-sama, then berkongsi. Kan? Jadi kebahagiaan itu akan wujud. Okay. Jadi untuk dispute expectation ini, kita akan cuba tanya lagi, apa yang menyebabkan individu klien tersebut membuat ekspektasi sebegitu. Mungkin pada masa dia childhood ada something yang dia tak dapat fulfill. Jadi bila dia berjumpa dengan seseorang, dia nak control, dia nak memastikan dia dapat lebih, orang lain tak dapat lebih, contohlah. Tapi akibatnya sekeliling dia akan rasa tertekan, sekeliling dia akan rasa suffocated, lemas rasa tak dapat nak cope dengan permintaan tersebut. Kita nak tanya lagi pandangan Dr. Emilia sendiri, dapatkah kita mencapai untuk mencetuskan kebahagiaan itu kembali dalam satu hubungan yang hamba? Memang boleh dapat ke? Memang confirm boleh dapat ke macam mana ni? Kita hidup ini dalam hubungan. Kita tak kisahlah hubungan kita dengan ahli keluarga, hubungan kita dengan anak-anak, hubungan kita dengan pasangan kita, kawan-kawan, tempat kerja. Alright? Tak kisah. Gantung pada diri kita. Kalau kita hendak hubungan yang sihat, hubungan yang baik, mental, emosi, fizikal, spiritual yang baik, insya-Allah dapat. Tetapi sekiranya gaya kita, personality kita, cara kita bercakap macam I want more, kan? Macam itulah, something like that. Selalunya happen dekat masyarakat, kan? Ataupun hasad dengki, kecemburu, ke apa, kan? Jadi bergantung pada diri kita. Apa yang kita nak dalam hidup ini? Kita nak jagalah. Make sure dia sehat. Sehat tu maksudnya apa? Kita tidaklah macam, kadang-kadang kita terlupa, ataupun kita tak perasan yang kita ni menindas. Kan? Menindas tanpa kita sedari. Ataupun kita tak sedar kita mengkhianati hubungan itu tanpa kita sedar. Jadi kalau orang tegur dengan cara yang baik, dengar dulu. Itu maksud komunikasi. Komunikasi ni bukan lisan sahaja, bercakap saja kan. Komunikasi ni kita mendengar.
Kan dua hala tu sangat penting, effective of communication tu. Bagi saya, yes, insyaAllah. Saya suka berbalik kepada old school. Kali ni saya cuba mendidik diri untuk go back to the old school. Maksudnya, rumah is the best place untuk kita mengenali diri kita balik, untuk kita create the moment. Okay, and then rumah itu pertama sekali kita kena pastikan rumah itu selamat. Rumah itu conducive, maksudnya dynamic of the house, the rumah atau home, kita talking about home, orang-orang yang mendiami rumah tersebut, mereka rasa selamat, selesa, nampak rasa warm dekat situ, kemesraan itu kan. Rumah is very important. Dalam rumah itu apa perlu kita buat? Pertamanya, of course kita perlu ada aktiviti keluarga. Kalau tak ada aktiviti keluarga, I rasa susahlah kalau seorang di utara, seorang di selatan, walaupun dalam rumah yang sama, seorang di luar, seorang di everywhere, tetapi mereka tak connected, kan? Tidak, cuma dalam bahasa Melayunya connected Tak berhubung, tidak berhubung. Yes. Physically mereka mentally semua tak ada dalam rumah tu, walaupun mereka ada dekat rumah itu, kan? Okay, yang keduanya saya suka berbalik kepada spiritual. Okay, saya sangat suka bila ada aktiviti berjemaah. Kalau orang Islam kan, kita jomlah kita berjemaah. Kalau si suami jadi imam, ataupun anak, kalau kita tengok anak lelaki kita dapat jadi imam, ataupun melaungkan azan, ya Allah, kan, mesti terasa kalau tak ada pun, seronoknya, kita bersyukur. Saya sering kaitkan dengan komunikasi. Dari tadi, saya tahu berapa kali dah saya sebut komunikasi pada program kali ini. Komunikasi sangat penting. Kalau anda penonton, kalau ada seorang mak yang sering berhubung dengan anda, call, bertanya, how are you? Tak sampai 1 minit pun, apa khabar? Dah makan ke belum? Lepas tu another few hours bertanya, call lagi, kan? Jadi itu adalah satu rahmat, satu nikmat, kan? Jadi saya pesan pada diri sendiri jugalah, kepada semua juga, and then kita ada telefon, give a call to our loved ones. Keduanya, mungkin pesananlah untuk diri sendiri jugalah, jangan biarkan satu hubungan itu hamba sekiranya anda benar-benar sayang dengan perkahwinan, hubungan ini. Okay, kalau ada something is going on in the relationship, jumpalah profesional, jumpalah kaunselor perkahwinan. Kita ada kaunselor perkahwinan ni, ataupun couple therapy. Jangan malu untuk berjumpa dengan professionals. Bincang, unless hubungan itu tidak, orang cakap tak dapat lagi nak diselamatkan, cara baik orang cakap, and then tapi kita jangan sesekali memutuskan perhubungan sesama saudara. Agama tak suka, ya. Ini saya selalu pesan pada diri sendiri. Okay, kalau you tak suka perhubungan tersebut, contoh di tempat kerja, kan, ada orang, of course ada orang yang kita tak berapa ngam, kan, yang memberi aura negatif. So kita jangan putus, tapi kita mungkin distance ourselves. Itu penting. Kita ada caranya, Osha. Baik. Okey, terima kasih di atas perkongsian daripada Dr. Emilia dan pesanan tadi, komunikasi, dapatkan bantuan profesional ataupun nasihat daripada profesional, kan. Sekiranya kita ingin mencetuskan lagi kebahagiaan kalau kita betul-betul sayang. Dan saya sendiri juga percaya happiness is an inside job. Okey, hanya anda saja yang dapat menciptakan kebahagiaan dalam diri anda. Segalanya bermula dari diri anda sendiri. Cara anda menerima, cara anda melihat sesuatu, cara anda menilai sesuatu. Okey, andai anda pernah jatuh, mungkin berlaku pertelingkahan seperti ini, bangkit. Okey, andai berjaya, sekecil-kecil kejayaan itu kita bersyukur dan kita raikan. Itu adalah salah satu cara untuk kita menghargai juga, okey? Jadi kepada penonton yang sedang menyaksikan anda bahagia, kami di bahagia@tvstv.ny untuk sebarang perkongsian, kemusykilan atau ingin mencari jawapan serta bimbingan dari profesional yang kami bawakan khas untuk anda. Sampai di sini sahaja Osha bersama dengan Dr. Emilia Madihi dalam Anda Bahagia. Jumpa lagi untuk episod akan datang.